Pertama lo yang buat menteri, sila jawab. Sila. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ni pokok sini tak nak menumpang ke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua memberi ruang kepada saya untuk turut sama berkongsi pandangan dalam kita membahaskan rang undang-undang Majlis Keselamatan Negara 2015. Saya mengambil satu pendirian yang serupa dengan rakan-rakan. Untuk rang undang-undang Majlis Keselamatan Negara ini dicadangkan supaya ianya tidak wajar disokong oleh semua ahli dewan dan selayaknya perlu ditarik balik dan dinilai semula. Yang mana kerajaan sewajarnya menggantikan dengan rang undang-undang Majlis Keselamatan Negara yang lain selepas daripada berbincang dengan pihak-pihak yang berautoriti, pihak-pihak yang berkepentingan seperti ahli akademik, termasuk juga ketua-ketua WIP daripada parti-parti pembangkang dan juga agensi-agensi kerajaan terbabit. Rang undang-undang Majlis Keselamatan Negara ini yang dicadangkan oleh kerajaan ini saya kira tidak wajar diteruskan kerana saya melihat sebagaimana dibangkitkan oleh rakan-rakan yang lain turut sama bercanggah dengan perlembagaan. Paling mudah untuk kita lihat ialah kerana dia memberi satu kuasa yang serupa dengan kuasa darurat yang berada di bawah perkara 150 sebagaimana yang dibincangkan tadi. Saya juga sebagaimana sahabat saya daripada Tanjung Karang ingin mendapatkan penjelasan lanjut daripada pihak menteri. Sebab kuasa darurat ini memang kita tahu hanya boleh dilaksanakan di bawah perkara 150 dan saya lihat section-section 18 hingga 36 yang mana berkaitan dengan kawasan keselamatan ini adalah berbentuk pentadbiran darurat dan ia memang bercanggah dengan perlembagaan dan kita semua tahu bahawa darurat adalah satu kuasa yang khusus iaitu satu pengecualian kepada pentadbiran yang normal dan ianya boleh dibuat melalui mekanisme yang khusus iaitu melalui kuasa perlembagaan. Maknanya jika Majlis Keselamatan Negara nak diberikan kuasa, ia boleh dibuat dengan pindaan perlembagaan. Tetapi itu pun Datuk Seri Yang Dipertua, saya kira dia tidak perlu dilakukan kerana perlembagaan yang sedia ada ini sudah ada mekanisme yang tersendiri dengan kuasa yang di-Pertuan Agong untuk menubuhkan Majlis Gerakan Negara melalui fasa 1 dan juga fasa 4 perkara 150 ini. Selain itu, rang undang-undang Majlis Keselamatan Negara ini juga tidak wajar kerana ia memberi kuasa yang terlalu luas, yang terlalu besar kepada Majlis Keselamatan Negara tanpa melibatkan yang di-Pertuan Agong yang merupakan ketua utama negara kita. Contohnya apa yang disebut di bawah seksyen 4 dan 5 dalam rang undang-undang ini. Datuk Seri Yang Dipertua, kuasa ini termasuk juga untuk mengawal entiti kerajaan yang tentunya melibatkan Angkatan Tentera Malaysia. Sedangkan yang di-Pertuan Agong adalah merupakan pemerintah tertinggi Angkatan Tentera Malaysia menurut perkara 41 Perlembagaan Malaysia, Perlembagaan Persekutuan ini. Jadi saya bersetuju dengan rakan-rakan yang lain bahawa RUU ini boleh dianggap sebagai satu penghinaan ataupun satu yang bertentangan dengan perlembagaan dan juga penghinaan kepada institusi istana. Datuk Seri Yang Dipertua, selain itu peranan yang di-Pertuan Agong langsung tak disebut dalam rang undang-undang Majlis Keselamatan Negara sebagai pihak yang menaungi keselamatan negara. Bahkan tak disebut pun dalam peranan yang menentukan keanggotaan Majlis Keselamatan Negara dan juga pelantikan Ketua Pengarah Keselamatan Negara. Dan juga tidak disebut dalam pengisytiharan dan pentadbiran kawasan keselamatan dalam RUU ini. Datuk Seri Yang Pertua, selain itu kuasa yang dicadangkan untuk mengisytiharkan kawasan keselamatan yang disebut dalam seksyen 18 juga terlalu luas. Ia boleh meliputi seluruh negeri dan juga beberapa negeri ataupun seumpamanya. Apa yang kita bimbang ialah cuba kita bayangkan jika kuasa itu disalahguna.
Dalam waktu keadaan biasa itu tak apa, tapi jika sekiranya berlaku dalam keadaan ia disalahguna sehingga mewujudkan pemerintahan secara ala darurat di kawasan yang begitu luas, maka ini adalah suatu perkara yang sangat berisiko. Jadi kuasa mengisytiharkan kawasan keselamatan itu tambah-tambah lagi lebih parah apabila diserahkan kepada individu, iaitu Yang Amat Perdana Menteri, bukannya kepada kumpulan iaitu majlis. Jadi hakikat ini sudah tentulah sebagai yang saya sebutkan tadi, dia akan mencetus ataupun membuka risiko penyalahgunaan kuasa yang lebih parah pada masa yang akan datang. Jadi kita mengambil langkah awal kebimbangan ini untuk kita pastikan supaya ianya tidak berlaku. Dan masalah yang paling ketara. Temeloh. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih. Bos minta kena bagi ya. Sila. Dalam keadaan MKN hari ini yang kita tak bincang ni pun, kita sudah lihat negeri yang diperintah oleh bukan lain daripada Barisan Nasional, pengerusi kepada Majlis Keselamatan Negeri itu ialah bukan daripada Menteri Besar ataupun Ketua Menteri. Apa pandangan Temeloh kalau ini pula kita luluskan dengan keadaan yang memberikan kuasa penuh pula kepada Perdana Menteri? Terima kasih. Ya, inilah yang kita lahirkan kebimbangan dan rata-rata kawan-kawan juga turut sama mengemukakan perkara ini. Pemusatan kuasa itu adalah suatu yang sangat kita bimbang kerana dia akan terdedah kepada apa yang saya sebutkan tadi sebagai risiko besar kepada salah guna kuasa yang akan lebih parah pada suatu masa yang akan datang. Baik, itu Sri Petua. Masalah yang paling ketara saya sambung ialah kuasa-kuasa yang diberikan kepada pengarah operasi dan petugas keselamatan dalam seksyen 22 sehingga 36 juga adalah terlalu luas dan boleh dianggap sebagai berunsur pentadbiran diktator ataupun kuku besi, yang mana mereka ni boleh menahan, memindahkan orang, membuat perintah berkurung, mengawal pergerakan dan jalan, menangkap orang yang disyaki, yang membuat apa-apa kesalahan di mana-mana saja bawah undang-undang, memeriksa dan juga menyita, menggeledah premis, memeriksa benda berbahaya, menyita kenderaan, mengambil milikkan tanah dan juga bangunan, memusnahkan bangunan dan juga menggunakan kekerasan. Jadi ini adalah satu skop ataupun ruang yang begitu begitu luas, yang saya kira tegasnya saya nak sebut di sini ialah rang undang-undang ini tidak wajar dan dicadangkan supaya ditarik balik dan dikemukakan semula rang undang-undang Majlis Keselamatan Negara dalam sidang yang akan datang. Ya, Kolonel Ros. Macam Temeloh dah nak habis. Baik, tak habis lagi tu. Terima kasih Temeloh. Dalam bahagian 438 menyebut isu suci hati, tiada tindakan guaman pendakwaan yang boleh dilakukan atau ditinggalkan olehnya dengan suci hati. Macam mana kita nak ukur suci hati? Benda dalam hati manusia. Nahnu nahkum bizawahir wallahu yatawalla sarair. Ini membuka ruang yang sangat besar untuk dimanipulasi. Mana pandangan teman-teman? Ya, rangkanya saya bersetuju dengan pandangan Kuala Nerus. Dan Temeloh boleh gulung. Ya, Datuk Seri Yang Pertua, saya tegaskan rang undang-undang ini sepatutnya ditarik balik dulu. Kalaupun nak dikemukakan semula pada sidang yang akan datang, boleh dikemukakan dan saya bagi pandangan sedikit. Sepatutnya rang undang-undang ini kalau dikemukakan pada masa yang akan datang, mestilah mempunyai elemen-elemen. Yang pertama ialah keseimbangan antara kepentingan penjagaan keselamatan negara dan juga hak asasi rakyat. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua ialah mewujudkan penyelarasan pentadbiran keselamatan yang cekap, yang berkesan dan juga yang menyeluruh. Dan yang ketiga ialah mengambil kira kedudukan yang di-Pertuan Agong sebagai ketua utama negara dan pemerintah tertinggi Angkatan Tentera. Dan yang keempat, tidak mewujudkan mekanisme pentadbiran ala darurat, sebaliknya menggunakan kuasa yang sedia ada pada agensi-agensi seperti polis diraja Malaysia melalui Akta Polis 1957. Dan akhirnya mengambil kira hak asasi rakyat sebagaimana termaktub dalam perlembagaan, yang mana hak asasi hanya boleh dikecualikan jika ia dibenarkan oleh perlembagaan. Misalnya melalui mekanisme darurat yang kita bincangkan ini di bawah perkara 150 Perlembagaan Persekutuan.
Jadi itulah apa yang ingin saya kemukakan dalam ruang ini. Terima kasih kepada Datuk Seri Petua kerana memberikan keizinan kepada saya. Sila, Yang Amat Menteri.